Okay, Assalamualaikum everyone. Good morning. Kita terus start dengan discussion quiz first. So, can someone respond? Can you see my slide and hear my voice? Yes, madam. Lain? Boleh, madam. Boleh, madam. Okay, so let's start with the first question. Okay, question 1 states that you have a mass. Okay, and then you have a ball. Okay, ball ni is being pressed down on a spring so that the spring reach its maximum compression. So you have another information regarding the compression. And then when the ball is released, the spring stretch back to its original form and then move up with speed u here. And then when it started to move with this speed, it rises to maximum height of this, okay, before it stopped momentarily in the air, okay. And then the question specifically asks you to use principle of conservation of mechanical energy, so you have to use that concept, all right, to determine force constant, which is K, and then speed U given here. Okay, so first of all, we have to do the energy analysis. Okay, so initially you have a ball being pressed down so that the spring has maximum compression of 5 centimeter. So from this, you know that the energy involved is elastic potential energy. You don't have kinetic energy yet. Okay, and then what happened is when it is released, the spring stretch back to its normal form, and then the ball start to move at u. Okay, so at this point, you should know that we have kinetic energy as well as gravitational potential energy. Okay, and then what happened is, okay, the spring stays the same, but the ball moves up to a maximum height of 25 centimeter here. Okay, and then where it momentarily stopped, okay, before it falls down, right? Okay, so you have this information. So you know that at this point here, you have UG only. Okay, you don't have any K, you don't have any elastic potential energy. Okay, so before we start, I would like to clarify something. If you are wondering how come, kenapa tak ada kat sini UG kan? Kenapa kat sini ada pula? Kenapa ini ada kan? Okay, so untuk jawab soalan ni, sebenarnya height awak tu, awak boleh set dekat mana dia start. Tak semestinya dia start dekat sini. Okay, tak semestinya height ni daripada ground tak semestinya. Sebab awak sendiri yang boleh set kat mana height tu equals to 0. Okay, actually. So, ball ini bila kita dah press down, dia tak boleh nak turun bawah dah. Okay, so bila dia dah tak boleh nak turun bawah dah, meaning kita boleh jadikan height ini sebagai h equals to 0, starting point dia. Okay, so that's why bila dekat case yang pertama initially ni, kita tak ada gravitational potential energy walaupun dia above the ground. Okay, sebab kita dah set height tu sebagai 0 dekat point di mana objek tu being compressed maximum. Okay, dia tak boleh nak pergi bawah dah. So why don't we let it h equals to 0 at that point. Okay, boleh So saya nak label juga kat sini supaya macam take note. So this is the compression dia, and then this is the compression, and then this is the height lah, saya tulis height. Okay, right now kita dah do the energy analysis semua tu, barulah kita tengok soalan. Okay, soalan dia minta force constant K. So bila dia minta force constant, kenalah cari equation yang ada K. So yang ada K adalah Ux here. So by using conservation of energy like this, okay, kena tulis konsep ini.
Okay, write down this concept. Lepas tu baru awak decide. Okay, energy initial dekat point mana? I'm gonna let this be the initial point. Okay, and then final kita boleh pilih sama ada dekat point sini ataupun point sini. Tapi kita tak boleh lah nak pilih point sini lagi sebab kita tak ada information U kat sini. So K kita tak tahu. Okay, kita tak tahu lagi. So kita gunalah point sini sebagai final point kita. Okay, boleh So dapatlah half KX squared kat sini and then mg H yang maksimum kat sini. Alright, selepas itu kita masukkan value yang ada. Okay, value half. Okay, kita nak cari X adalah 0.05. Take note, kena tukar 5 cm kepada meter. Lagi satu dia bagi mass 100 gram, mesti tukar kepada kg. Okay. So selepas itu kita substitute kat sini. Alright, mass dia adalah 0.2 and then 9.81 and then height maximum. Okay, height maximum ini kena berhati-hati. Okay, height maximum kita dah jadikan height 0 dekat sini. So dekat ball tu bila dia maximum kat sini, we are talking about this distance. Okay. Okay, this height. So this height is actually 25 cm plus dengan 5 cm of the compression itu. Okay, so ini yang kena berhati-hati. So bila nak substitute dekat sini, so it will be 25 0.25 plus 0.05. Okay. So bila awak kira-kira semua awak akan dapat jawapan dia 470.88 Newton meter per second. Newton per meter. Tak, okay. Alright. So ini adalah untuk yang first part. Okay, saya terus dulu dengan jawapan baru kita tengok markah. So soalan kedua dia minta U. Okay, so bila dia minta U, kita tengoklah kat mana nak jadikan point initial, kat mana nak jadikan point final. Okay, so kita kenalah ada K kan sebab kita nak cari U dekat sini. Okay, so K tu kenalah ada. So sebenarnya ada dua cara awak boleh buat. Satu awak jadikan ini initial. Okay, ini final. Alright, or awak boleh jadikan ini initial, ini final. Okay, dua-dua akan memberi jawapan yang sama. Okay, saya akan pilih satu saja. Siapa yang buat lagi satu, sepatutnya dapat jawapan yang sama. Okay, let's say I'm going to choose this. Okay, initial is this part, final is this part. Okay, so saya tulislah conservation ini. Okay, disebabkan soalan atas so dah tulis dah konsep energy ni, tak payah tulis pun tak apa, but it is highly recommended for you to write down again. Okay, showing that you are using this concept. Okay, so initial you have K dengan U. Okay, and then final you have UG. Okay, ni dekat maximum. Right, so substitute everything. You will have M. So you have 0.2 here and then you want to find U and then here is mass mg. Okay, at this point H is 0.05. Okay, and then this one is the same as before, which is 0.25 plus 0.05. Okay, so bila awak tekan calculator, awak akan dapat U equals to berapa tadi? 2.21 meter per second. Okay, 2.21 meter per second. Okay, so ini adalah answer. So far ada soalan tak? Kalau tak ada pun kena jawab juga. Ada tak soalan? Tak ada, madam. Ada ke tak ada? Tak ada, madam. Ada Okay, so pemarkahan dia pula adalah, mari saya tengok markah dia nak bagi kat mana. Kenapa Hijau lah.
Okay. So markah pertama adalah kalau awak tulis konsep ini, bagi satu markah untuk anda. Okay. Selepas itu awak buat expression ini. Okay. Di mana elastik sama dengan gravitational ini dapat satu markah lagi. Selepas itu betul tak awak guna H maximum ni adalah awak tambah ini. Ini konsep. Bagi satu markah. Okay. So final answer dia adalah this one with the correct unit dapat lagi satu markah. Okay, so dekat sini ada 1, 2, 3, 4 markah untuk soalan yang pertama ini. Okay, ada masalah je terus cakap Okay, soalan yang kedua disebabkan atas ni dah ada markah untuk ni, so tak ada markah. And then awak buat expression ini dapat satu markah, ataupun awak buat yang Ux equals to K plus Ug ni pun boleh juga, dapatlah satu markah Okay, selepas itu awak substitute everything, dapat satu markah. Lepas tu answer with the correct unit, dapat lagi satu markah. Okay, so kat sini 3. So total 7. Okay, tulis siap-siap dekat soalan nombor 1 tu awak dapat berapa markah. 7 out of 7. Macam tu. Okay, dan saya proceed dengan soalan kedua. Okay, soalan kedua dia bagi a stationary box. Okay, so mula-mula dah ada information stationary, so U dia equals to 0, and then you have information regarding mass, and then it said here that box is released and it slides down a frictionless inclined plane, so tak ada friction force yang kita perlu consider, and then the box reach the bottom. Ni tak ada, sorry, ni backward. And then by using work energy theorem, determine the final velocity of the box. Kiranya dia nak V dekat sini. Okay. So information nak awak ada U equals to 0 kat atas ni. So dia suruh guna work energy theorem. So kena guna work energy theorem. Walaupun guna cara lain boleh, kena guna work energy theorem. Okay, sebab dia specifically ask for it. Okay, dia suruh cari ni. First kali, daripada work energy theorem ni awak kembangkan dulu. Okay, work energy theorem sama dengan K final minus K initial. Okay, so K final minus K initial kita dah tahu dah. Initial ni mesti equals to 0 sebab U dia equals to 0. Okay, kita simplify kan, memudahkan kerja kita. Okay, sama macam ni. Selepas tu kita kembangkan lagi. Ini mv squared. Ini pula adalah F net darat dengan displacement. Okay, so sampai sini kita dah stuck dah sebab kita nak cari V ni tapi kita tak ada lagi F net dengan S ini. So jom kita cari. Right, so untuk cari S ni, kita kena tahu objek ni bergerak daripada sini sampai sini. So displacement dia adalah seperti yang saya label ni lah. So sebenarnya kita boleh cari dah S ni sebab dia dah bagi length 3 meter dengan 4 meter here. So just use ini je lah untuk dapatkan S ni, dia adalah 3 squared plus dengan 4 squared kan. Okay, awak akan dapat 5 jawapan dia. Dah ada displacement kat sini. Settle displacement ni. So kita nak pergi dekat F net pula. Okay, F net ni awak nak kena buat ni summation F ini. So maksudnya awak kena buat free body diagram. Okay, so bila untuk objek ni, padam dulu, objek ni dekat sini, so dia akan ada weight ke bawah. Right, lepas tu dia akan ada normal macam ni. So tension tak ada sebab dia tak ada cakap tali, friction pun tak ada sebab dia cakap frictionless plane tadi, lepas tu dia tak cakap ditarik ataupun ditolak. So applied force tak ada. Okay, external force tak ada So maksudnya ini je lah free body diagram awak. Therefore buatlah dia punya sini kan. Okay, ini Wx anda, ini Wy awak. Lepas tu objek ni dia turun ke bawah macam ni dengan acceleration berikut. So maksudnya F net awak adalah dekat X component kan. So kita tengok dekat X component ni ada apa. X component ni ada Wx sahaja. Senang kan. So bila ada Wx sahaja,
So maksudnya fx ni sama dengan W sin theta. Ingat kenapa W sin theta? Sebab kat sini ada angle kan, dia inclined plane. So angle kat sini memberi dekat sini labeling dia. So dekat sini akan jadi W sin theta. So masalah kita kat sini kita tak ada theta. So kenalah cari theta. Okay. So macam mana nak cari theta ni? Awak dah ada triangle kat sini. Senang sajalah. So theta ni awak boleh guna mana-mana. Awak ada semua length kat sini kan. So awak boleh guna sin, cos ataupun tangent. Okay, katalah saya nak guna tangent. Nak guna tangent. So bila tangent opposite over dengan adjacent. So 3/4. So kalau guna sin atau cos pun akan memberi value yang sama, which is berapa Saya kira jap. Okay, 36.87. Okay, 36.87. Okay, so bila dah dapat angle kat sini, bolehlah substitute kat sini. So ni M, saya guna color coded yang sama lah. So ini mg sin 36.87. Okay, so masuklah balik dalam Fnet kita ni. Right, so tulis balik Fnet. Kita tuliskan balik Fnet darab dengan S sama dengan half mv squared. Ni yang kita nak buat sekarang. So Fnet kita adalah mg sin 36.87. Lepas tu kita dah tahu displacement dia 5. Lepas tu mass dia 2 kilo. Itu tak 2 kilo. Okay, 2 kilo. Lepas tu V ni yang kita nak cari. Okay, so mass dia tadi ni 2 kilo. Ini 9.81, substitute sendiri. So V last kali awak akan dapat jawapan dia berapa? 7.67. Okay, saya sangat suka soalan ni sebab dia banyak benda yang awak kena cari. So konsep kat sini awak kena kuat lah. So hopefully ada orang dapat full mark soalan ni. Okay, so saya nak beritahu dia punya markah dekat sini. Okay, mana pen merah. Okay, markah dia yang pertama awak tulis work energy theorem. Tulis, bagi markah dekat anda diri sendiri. Selepas itu awak tahu bahawa K initial ni 0. Tak kisahlah macam mana, kiranya yang menunjukkan awak buat K initial tu 0 dapat lagi satu markah. Selepas itu awak cari S ni. Okay, awak cari displacement ni, tak kiralah cara macam mana, dapat 5 meter. So saya assume betul. Okay, selepas itu untuk Fnet ni, okay, Fnet ini awak lukis je free body diagram. Saya nak bagi markah untuk awak. So bagi satu markah kalau awak lukis free body diagram dengan betul. N dekat sini, W dekat sini, awak resolve semua kan. Lengkap, bagilah diri sendiri satu markah. Selepas itu awak cari theta. Okay, 36.87 ni. Bagi satu lagi markah untuk diri sendiri. Alright, selepas itu bila awak dah ni awak substitute dengan betul dekat point sini, kiranya awak substitute Fnet ni sama dengan mg sin theta. Awak substitute S ni, awak substitute semua betul lah. Dapat satu markah untuk substitution. Selepas itu markah final answer beserta unit yang betul, dapat lagi satu markah. Satu lagi markah, awak buat ni konsep ini part ni, awak jadikan fx ni sama dengan w sin theta ni, bagi lagi satu markah untuk diri sendiri. So 8 markah lah semuanya, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Okay, so total up soalan nombor 2, 8 markah. Okay, so disebabkan macam tak ada orang tanya apa-apa, saya proceed saja. Okay, soalan number, soalan bonus ni. Okay, sebab dia tak ada pengiraan pun sebenarnya, tapi awak kena banyak buat assumption. Okay, so soalan ini dia cakap Ziyad, Zulkifli and Alif Sata are climbing up the stairs. Okay, so dia climbing up the stairs. Okay, dia cakap dekat sini Ziyad ni dia get tired and stop halfway. So katalah ada 4 tingkat kat sini kan. Ni 1, ni 2, ni 3, ni 4. Okay, si Ziyad ni dia penat. So dekat 2 ni dia dah stop dah. Okay. Lepas tu Alif Sata dia makes to the 4th floor. Alif ni pergi sampai atas. Okay.
Lepas tu dia cakap information if Ziyad punya mass ni adalah 2 kali ganda daripada mass Alif. So siapa yang ada gravitational potential yang lagi tinggi? Okay. So kita buat macam ni. So kita kena compare lah kan sebab dia tanya siapa lagi besar. So kita buat U untuk Alif dengan U untuk Ziyad ini. Okay. So dia formula dia MGH. Dua-dua kita tulis dulu MGH. So sekarang mass Alif sama dengan MA lah. Kita buat MA. Okay. Lepas tu G dia G. Lepas tu height dia pergi sampai 4 height kita buat. Assuming that satu floor sama dengan H dia. So disebabkan Alif ni sampai 4 floor, dia 4 height kan. Ni assumption yang saya buat. Lepas tu mass untuk Ziyad ni 2 kali mass Alif. Okay. GG. Tapi Ziyad ni pergi sampai 2H sahaja. Okay. So bila kita simplify, kita akan nampak bahawa si Alif ni dia dapat 4 MGH. Si Ziyad pun dapat 2 darab 2 sama dengan 4 MGH. Okay. So jawapan dia who has more gravitational potential energy, jawapan dia adalah they have the same gravitational potential energy. Okay. Bila dia suruh explain ni sebenarnya yang kita buat kat atas ni lah kita dah explain dah answer kita. Okay, explain tu maksud kita nak prove answer kita. Okay, inilah jawapan untuk soalan bonus ini. Okay, so markahnya adalah first, kalau jawapan awak same ni, okay, tak apalah, dapatlah 1 markah. Selepas itu awak jadikan assumption ni, tak kisahlah asalkan lebih kurang macam ni awak punya ni sebab saya tak boleh nak fixkan cara macam ni saja, dia boleh banyak cara, okay. Asalkan awak dapat proof bahawa Alif ni dia dapat 4 MGH, bagilah 2 markah untuk diri sendiri, ini pun 2 markah juga. Kiranya semua total 5 lah kalau awak dapat proof guna cara yang macam saya ni ataupun seumpama dengannya. Okay, more or less the same as this. Dapatlah 5 markah. Okay, so sila bagi markah untuk diri sendiri. So total up untuk 3 soalan ni adalah 20 markah. So tulis siap-siap dekat awal-awal jawapan anda tu, dekat sebelah nama anda. Okay, dapat berapa? 20 per 20 ke? Okay. So selepas itu nanti macam biasa send dekat dalam form, saya akan bagi dalam group nanti.